Salji turun. Salji turun di Gunung Kinabalu. Wow. Wow. Salji turun. Tadi apa rakiti bangkatku? Apa rakiti bangkatku? Woi. Salji turun. Salji guys. Wah, salji. Wow, salji. Odi, apurak, apurak. Apurak macam di orang putih. Woi, oh, apurak, odi. Salji. Apa numbur ini hari? Salji, guys, salji. Wah, cantik pemandangan.